Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Yang berbahagia, Dato' Abdul Latif Haji Abu Seman, Ketua Pengarah MPC. Yang berbahagia, Datin Zainun Bakar, Timbalan Ketua Pengarah MPC. Pengarah-pengarah Pejabat Wilayah MPC, Ketua-Ketua Bahagian, Pengurus serta Wakil Organisasi dan para peserta dari semua kumpulan. Saya Roziana Osman, Pengarah Bahagian Pembangunan Kecemerlangan Organisasi Ibu Pejabat MPC, merangkap Penasihat RISTEX 2021. Program RISTEX 2021 yang telah diadakan pada 8 hingga 9 September 2021 yang lalu secara serentak di Ibu Pejabat dan seluruh pejabat wilayah MPC telah berjalan dengan jayanya. Terima kasih yang tidak terhingga saya ucapkan kepada semua 45 kumpulan Team Excellence dari 19 organisasi yang bertanding di stream Ibu Pejabat MPC. Penglibatan anda semua amatlah saya hargai. Terima kasih juga kepada semua 1,304 orang peserta, pemerhati dan wakil organisasi yang menyertai RISTEX pada tahun ini. Ini menunjukkan anda terus kekal berinovasi untuk meningkatkan produktiviti. Anda semua adalah kumpulan yang terbaik. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi penghargaan dan terima kasih terutamanya kepada pihak pengurusan NPC kerana terus menyokong program RISTEX, Anjuran Bahagian Pembangunan Kecemerlangan Organisasi. Terima kasih juga kepada pengarah-pengarah wilayah serta semua penyelaras di bahagian di pejabat wilayah MPC di atas komitmen dan kerjasama dalam menjayakan program ini. Sekalung penghargaan juga kepada semua panel penilai dan moderator yang bertugas. Diharapkan kita boleh bekerjasama lagi di program-program akan datang. Tidak lupa juga kepada semua sekretariat, ahli-ahli jawatan kuasa RISTEX 2021 serta individu yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan program RISTEX 2021. Terima kasih saya ucapkan. Akhir kata, tahniah dan syabas kepada semua kumpulan yang berjaya memperolehi pengiktirafan emas. Turut tidak ketinggalan, syabas kepada dua kumpulan yang berjaya menerima anugerah persembahan video terbaik. Kita jumpa di Annual Productivity and Innovation Showcase ARISE pada 15 hingga 18 November 2021. Kita telah sampai ke penghujung Majlis Perasmian Penutupan dan Penganugerahan RISTEX 2021. Saya berdebar, anda mesti lagi berdebar. Keputusan akan diumumkan sebentar sahaja lagi. Saya akhiri ucapan saya dengan serangkap pantun. RISTEX 2021 selesai dianjurkan. Platform pembentangan projek bermutu. Tahniah diucapkan kepada semua kumpulan. Jumpa lagi di ARISE 2021. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.